TV KPM. Mira nak buat jadual kelas lah. Macam mana nak buat jadual kelas ni eh? Macam susah je. Okey, Mira tahu. Kena tekan ni kot. Hilang. Alamak. Blank. Macam mana nak buat jadual kelas ni? Blank lah pula. Alamak. Mira rasa kalau nak buat semua ni, sebab jadual kelas ni kan macam data, macam kena ada pengisian dan sebagainya. Mira rasa kan ada cikgu untuk ajar kita hari ni kan? Tapi agak-agak apa kita punya subjek sebab ada komputer, ada laptop, ada data dan sebagainya. Kalau anda semua nak tahu apa yang akan kita pelajari pada hari ini, hari ini kita akan sama-sama belajar tentang Data Manipulation Language, iaitu topiknya DML lah kita panggil, khas untuk murid-murid TVET menengah atas bagi subjek integrasi aplikasi modul. Tapi kalau Mira buat sendiri ni, tak tahulah dah jadi blend, dah hilang dah ni. Apa kata kalau kita panggil cikgu kita untuk ajar? Ayuh kita saksikan dahulu profil guru. Jam 2 petang, anda sudah menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Mira Nazir dan tadi semua dah tengok kan profil guru. Itulah cikgu kita hari ini bersama dengan Mira di studio. Cikgu TS. Betul ya? Cikgu TS Siti Nokairiah binti Muhammad dari College Vocational Balik Pulau. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat cikgu ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan Mira di kelas Mahir hari ini. Cikgu, hari ini kita punya subjek kita iaitu integrasi aplikasi modul untuk adik-adik ataupun murid-murid menengah atas TVET. Betul. Kita punya topik apa tu cikgu tadi? DML katanya. Ya, betul. DML ataupun Data Manipulation Language. Oh, itulah dia. Kalau kita nak belajar dengan lebih mendalam apa tu sebenarnya DML, kita minta cikgu kita kenalkan diri dululah. Lagi afdal kalau kita mengenali cikgu dulu baru kita belajar tentang subjek, cikgu. Okey, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu dulu. Cikgu dah berapa lama dah ajar subjek ni? Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, nama cikgu adalah Siti Nokairiah binti Muhammad. Cikgu mengajar di College Vocational Balik Pulau sebagai pensyarah teknologi sistem pengurusan data dan aplikasi web. Okey, so jadi cikgu ni dah mengajar almost 5 tahun mengajar subjek inilah. Wah, itu dia. Cikgu kita hari ini bukan saja cikgu tapi juga merupakan seorang pensyarah ya. Ya. Itu dia. Okey cikgu, macam biasa sebelum kita mulakan kelas hari kelas kita hari ini, kita kena patuh kepada SOP lah, membandingkan kita masih lagi belum menang kan cikgu. Betul. Oleh itu kita kenalah buka pelitup muka dan juga sanitize tangan kita menggunakan gel pembasmi kuman. Okey, silakan cikgu. Sanitize tangan cikgu dahulu. Kita sanitize tangan, kemudian saya. Dan barulah kita boleh buka pelitup muka. Baik. Di sini. Cikgu. Wah. Nampaklah muka cikgu kita. Tadi tak nampak, tutup dengan face mask. Okey, cikgu. Tentang DML ni, murid-murid TVET lah belajar subjek ni. Apa sebenarnya DML tu cikgu? Apa sebenarnya Data Manipulation Language tu? Okey, Data Manipulation Language itu sebenarnya merupakan satu bahasa ataupun language untuk kita berkomunikasi dengan komputer. Contohnya macam kita, Mira bercakap bahasa Melayu tapi saya tak pandai cakap bahasa Melayu. Ataupun kalau kita pergi overseas, kita pergi melancong kan. Orang dekat sana dia bercakap dalam bahasa Inggeris tapi kita tak faham. So jadi sama juga macam komputer. Kita kena cakap bahasa dia baru dia faham. Oh, baru tahu rupanya komputernya ada bahasa. Ya, betul. Oh, hari ini kita akan belajar bahasa komputer lah. Ya, salah satu bahasa komputer. Okey, teruskan cikgu. Okey, jadi saya mulakan dengan Data Manipulation Language, tapi sebelum tu saya nak kita kenali dulu mengenai apa itu Structured Query Language. Structured Query Language. Okay. Structured
Mercurial language ini kita sebut macam ni tau Mira. SQL ataupun SQL. SQL. Saya sebut pasal SQL ni macam familiar je. Pernah saya belajar dulu rasanya SQL ni. Okey, teruskan cikgu. Okey, so nak ingat tau kita sebut SQL. SQL. Okey. Okey, apa itu SQL? Okey, SQL ni bermaksud dia merupakan bahasa standard yang kita gunakan untuk mengakses dan memanipulasikan data di dalam pangkalan data. Macam kita nak akses tu data, kita nak paparkan, kita nak kemaskinikan data, kita nak masukkan data. Macam Mira cakap tadilah, macam mana nak masukkan jadual? Macam mana buat jadual tadi? Betul. Macam mana buat jadual kelas ni? Menggunakan SQL ni lah. Ya. Yeah. Okey, baik, faham. Tapi sebelum tu kalau anda semua nak tahu dengan lebih mendalam, macam mana apa kaitan SQL ni dan macam mana nak buat data, nak buat jadual kelas menggunakan SQL ni, Cikgu Khairiyah akan ajar sebentar nanti. Tapi sebelum tu macam biasa cikgu, kita berhenti berehat seketika. Jangan ke mana-mana, hanya di Mahir. Kita di Mahir masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu TS Siti Nur Khairiyah dari College Vocational Balik Pulau. Cikgu, saya tertanyalah, TS tu apa sebenarnya cikgu? Saya dimaklumkan TS tu merupakan pengiktirafan. Pengiktirafan apa tu cikgu? Sebenarnya TS ni merupakan pengiktirafan kepakaran daripada Malaysia Board of Technologies. Wow, hebatlah cikgu kita. Bukan biasa tau. Jadi kepada anda di rumah, gunakanlah peluang ni sebaik mungkin untuk ambil segala teknik dan juga tips yang cikgu nak ajar pada hari ini. Okay. Cikgu, tadi sebelum kita berhenti berehat, cikgu ada terangkan kepada saya dan juga murid-murid di rumah tentang SQL ataupun SQL. Betul. Mungkin cikgu boleh nak tambah lebih mendalam apa tu sebenarnya SQL, apa kaitannya dengan DML pula? Silakan. Okey. Saya macam ni cikgu nak cakap, sebenarnya SQL Structured Query Language ni dia merupakan bahasa utama untuk database pangkalan data, di mana di dalam Structured Query Language ni SQL mempunyai empat lagi bahasa. Wow, antaranya ialah DML, Data Manipulation Language. Jadi untuk hari ini kita fokuskan kepada DML, Data Manipulation Language, di mana kita akan belajar tentang command-command yang ada dalam bahasa tu. Command tu bukan arahan ke cikgu? Ya, betul. Okey. Nama dia Data Manipulation Language, tapi dalam language tu kita panggil command. Query. Macam tu. Ada arahan yang kita nak suruh dia buat. Ya, betul. Macam kita memberikan arahan macam tu. Okey, baik. Teruskan cikgu. Okey. Macam tadi saya cikgu dah bagi tahulah mengenai apa itu SQL. SQL tu merupakan bahasa standard yang kita gunakan untuk mengakses dan juga untuk memanipulasikan data di dalam pangkalan data yang kita dah buat. Okey. So jadi saya nak imbas semula, apakah itu pangkalan data? Okey. Pangkalan data ini merupakan sekumpulan data yang disimpan di dalam komputer ataupun cloud. Cloud. Iya. Okey. Sekarang ini kita pengguna semakin ramai menggunakan cloud sebagai tempat penyimpanan data. Betul, betul. Mira nak tahu tak? Sebenarnya mengikut statistik memberitahu bahawa terdapat 2.3 bilion seluruh dunia, penduduk di seluruh dunia mempunyai personal cloud storage sendiri. 2.3 bilion cikgu. Betul. Mungkin kita termasuk dalam tu. Kita antara itulah. Sebab macam kita gunakan iCloud, Google Drive, OneDrive, macam-macam lagi lah. Itu dikira pangkalan data lah semua tu cikgu. Bukan, tempat kita simpan data dan mereka company-company macam contoh Google. Google dia mempunyai satu pangkalan data untuk simpan data-data kita tu. Yang kita masukkan dalam Google Drive.
Tapi pandangan kita macam tu, dan macam Google Drive tu. Sebenarnya di tempat mereka lain pula pandangannya. Okey, menarik. Dan ini yang kita nak belajar ni juga ni, pangkalan data ni. Okey, baik. Teruskan cikgu. Okey. Okey, masa kita masukkan pangkalan data, sebelum kita membangunkan sebuah pangkalan data ni, kita perlu tahu tentang data dictionary. Data dictionary ini ataupun dalam bahasa Melayu ini kita panggil kamus data. Kamus data seperti ini. Contohnya seperti yang saya tunjukkanlah di depan ni. Iaitu ini merupakan satu dokumen. Dokumen untuk daripada pengurus pangkalan data lah kita katakan. Untuk diberikan kepada semua ahli-ahli yang terlibat dalam projek pembangunan sistem, terutamanya para pembangun sistem. Sebab ini dokumen ini kita dikeluarkan untuk supaya mengelakkan daripada kesalahfahaman data. Kita pun misunderstanding. Kalau saya nak tanya Mira lah. Okey, kalau Mira tengok table ni, apa Mira faham? Saya faham. Okey, dalam table tu ada tentang nama. Okey, ada nombor telefonnya. Ada voucher. Voucher tu apa pula cikgu? Ada voucher. Betul. Voucher itu kita ialah variable and character. Yang mana kalau dalam pangkalan data ini, dalam sistem ni kita jika kita gunakan jenis data voucher, variable and character, ianya hanya menerima simbol, aksara, nombor pun sebagai karakter juga. Semua dah lain-lain. Sama juga macam integer. Integer ni hanya menerima nombor saja, 1 sehingga 9. Ingat ya murid-murid, kosong itu bukan nombor. Kosong bukan nombor je, kan? Untuk bahasa komputer ni, bukan bahasa komputer lah. Maksud saya, dalam pangkalan data ni, jika ada murid-murid letakkan kosong di hadapan, kosong itu tidak diambil kira. Baik. Yang macam semua nampak di skrin sebentar tadi itulah. Yang tadi tu, itulah data dictionary ni. Ya, data dictionary. Lepas tu dia tambahan lagi, dia letakkan description, ulasan. Baik. Ulasan ini contohnya nama medan kita yang pertama, ID pemain. Okey, ID pemain ini description dia adalah player ID ataupun auto generate. Mungkin kita kata nombor IC kita, ID pemain tu digeneratekan ataupun nama itulah. Apa-apa jenis nombor yang unik sebabkan kita letakkan primary key kat situ. Baik. Kalau macam saya nak buat jadual, macam tadi kan saya nak buat jadual kelas kan. Boleh ke saya gunakan table macam ni juga cikgu? Table ini adalah panduan. Panduan kita nak tengok ID pemain tu apa jenis data yang digunakan. Berapa panjang aksara yang boleh user masukkan. Baik. Cikgu akan ajar kan nanti? Ya, betul. Okey, baik. Teruskan cikgu. Okey, sekarang ni cikgu nak tunjuk contoh pangkalan data. Baik. Okey, macam yang cikgu paparkan, okey, contoh pangkalan data kita ialah KVFC, College Vocational Football Club. Betul-betul World Cup pun tahun depan kan. So jadi macam table pemain ini adalah merupakan nama jadual ni. Okey, yang cikgu highlightkan merah ni di kepala jadual merupakan nama medan. Yang tadi slide sebelah tadi menyatakan field name. Nama-nama medan. Kita ada ID pemain, nama pemain, posisi pemain dan seterusnya. Okey. Manakala maklumat yang ada dalam jadual ini kita panggilkan rekod sebab dia dah masuk dalam data ni, dalam jadual ini. Kalau sebelum dia masuk kita panggil data. Okey. Selepas dia masuk kita panggil rekod. Baik, faham? Okey. So jadi seperti yang cikgu katakan tadi, SQL ini kita merupakan bahasa utama. Okey, di dalam dia pula ada 4 lagi bahasa dalam SQL. Salah satunya ialah data manipulation language. Kita ada data definition language, DDL, kita ada data manipulation language, DML, kita ada transaction control language, TCL, kita ada data control language, DCL. Terbelit dah lidah saya. Dia ada dia. So kita akan fokuskan kepada data manipulation language sebab kan setiap empat bahasa ini mempunyai komand yang berbeza.
Okey. Kalau nak buat table macam tadi tu, data nak masukkan record. Tadi kan cikgu kata kalau tak masuk table lagi, kita panggil data. Dah masuk table, kita panggil record. Betul. Jadi itu semua kita menggunakan data manipulation language, DML. Ya, betul. Okay. Kalau nak create table dan juga create database, kita gunakan data definition language. Oh, lain pula. Okey. So jadi kita fokuskan pada data manipulation language saja. Okey. Cikgu, saya ada soalan. Kalau kita isi Google Form tu kan cikgu, Google Form tu dikira sebagai DDL ke DML? Dia sebagai DML sebab dia dah sediakan field yang pertama dia kena isi nama. Betul. Nama adalah nama medan. Ruangan jawapan itu adalah field yang kita isi, kita nak masukkan data, dia gunakan insert. Oh, macam tu. Okey, maksudnya dia DML lah. Dia sebenarnya tidak menggunakan DML saja, dia ada banyak. Lebih kompleks sebenarnya. Ada banyak lagi bahasa. Lebih luas. Okeylah, sebab dah luas sangat, kita ambil DML lah yang kita nak belajar ni lah kan cikgu. Dalam DML ni pula ada query. Betul. Query tu apa pula? Query tu sama macam command. Kita query syntax. Dia panggil statement. Statement tu untuk insert, update, delete itu adalah command, perintah. Kita perintahkan dia untuk membuat apa yang kita nak. Macam saya tunjukkan slide seterusnya. Baik. Sebelum tu saya kenalkan dulu DML tu apa. DML tu merupakan sekelompok arahan yang kita manipulasikan dalam pakaran data. Kita masukkan query DML tu adalah ini, ada empat jenis perintah. Kita ada select, kita ada insert, kita ada update dan juga kita ada delete. So select ni macamlah, select tu kita tahu, select itu kita paparkan rekod. Kalau insert kita masukkan rekod. Update pula kita kemas kini rekod tu. Contohnya kalau ada data yang salah, kita betulkan gunakan update. Delete pula untuk kita hapuskan data kalau rekod itu tak betul dan tak diperlukan. So kita delete data tu. Ini baru perintah command. Untuk query kita masukkan kat sini pula. Query dia, ini query dia. Baik. Seperti yang dipaparkan, kita ada ini adalah dia punya rangka. Select adalah perintah dia. Nama medan. Nama medan tu nama table lah, kolom. From nama jadual. Nama jadual tu macam tadi kita buat table pemain. Betul tak? Saya tunjukkan contoh. Ini adalah cara-cara untuk kita masukkan dalam pangkalan data. Kita nak paparkan pangkalan. Contohnya kita ambil select nama buku. Nama buku, kuantiti buku, harga buku ni adalah nama medan. Nama medan. From buku, buku tu adalah nama jadual. Sebenarnya senang je. Sebab kita select, kita pilih, kita pilih medan mana yang kita nak daripada mana? Daripada jadual buku. Saya ada soalan, kenapa nama buku tu ada underscore di antaranya? Di kedua-dua tu. Kenapa kena tulis underscore cikgu? Sebabkan dalam pangkalan data ni, database ni tidak menerima blank space. Blank space tu sebagai karakter. Dia kalau kita, tapi kalau kita masukkan data, kita gunakan jenis data varchar. Blank space tu kita dikategorikan sebagai varchar juga. Saya gunakan nama underscore buku ini sebab nak nampak yang ini adalah sebenarnya nama kepada buku. Kalau saya letak nama sahaja, nanti orang kata nama apa? Baik. Ataupun kalau Mira tak nak letak underscore pun tak apa. Letak nama buku terus tapi kena rapat. Tak boleh jarak. Tak boleh jarak lah. Letak space tu, blank space. Kalau kita panggil white space lah. Baik, faham. Jadi kena betul-betul teliti lah dengan apa yang kita nak type tu. Ya, betul. Kena teliti. Baik. So ataupun kalau tak nak, sebab ini adalah untuk manipulate, untuk kita tunjukkan paparan data yang kita nak ikut keperluan kita. Sekiranya kalau Mira nak letak, nak paparkan semua data dalam table tu, Mira boleh buat select bintang from buku. Bintang tu kita panggil, biasanya kita sebut select all.
Okay. Select all from buku. Tapi kita kena gunakan bintang. Baik. Okay, select all tu kita tak payah type semualah. Kita terus bintang je. Betul. Supaya dapat mengelakkan kesalahan typing juga kan cikgu? Betul. Okay. Tapi itu untuk tunjukkan semua data lah. Tapi kalau Mira ada certain-certain data yang Mira nak tengok, Mira kena buat seperti yang di atas lah. Baik, faham. Okey, itu tentang select. Seterusnya kita ada? Kita ada query insert pula. Insert. So ini rangka insert, syntax dia adalah seperti ini. Insert into nama jadual dalam kurungan nama-nama medan. Kalau Mira ada 5 medan, maka telaklah. Medan 1, medan 2, medan 3. Bukan sebut medan tapi tulis nama medan. Macam ID pemain, nama pemain, macam tu. Values ini pula nilai. Nilai ini dalam kurungan kita nak masukkan nilai apa yang kita nak masukkan dalam medan-medan ni. Data lah kita panggil. So jadi contohnya macam ni. Insert into buku dalam kurungan nama-nama medan, values. Inilah BC001 untuk kod buku, nama buku Sang Kaci dan Sang Buaya. Lepas tu 20 ni pula adalah kuantiti buku tersebut. RM4.60 sajalah harga buku. So dia kena buat macam ni. Kena ingat rangka dia ialah kalau insert mesti ada into. Oh, dia kena tak boleh berpisah. Oh, kena ada into. Ya, dia kata hubung. Macam kita masuk ke dalam. Takkan kalau kita perintah orang kan, masuk. Masuk apa? Masuk kat mana? So, jadi kita masuk dalam buku. Dalam jadual tu. Baik. Macam tu. Saya dah faham dah. Kita dah belajar beberapa komen juga arahan ni. Kita ada tadi, kita dah buat select, kita ada insert dan ada lagi beberapa yang lain. Betul. Tapi bukan sekarang. Nanti. Okey. Sebab saya ada lagi satu soalan nak tanya cikgu. Kita berhenti berehat dahulu. Kita kembali selepas ini hanya di Mahi. Khusus ini saya berasa sangat-sangat teruja kerana aplikasi ini memerlukan coding. Jadi bila saya dapat memahami cara-cara untuk membuat coding itu, saya berasa sangat-sangat teruja dan sangat-sangat KPM. Saya dapat menghasilkan sebuah aplikasi berdasarkan idea dan kreativiti saya sendiri. Aplikasi yang telah dibangunkan ini akan digunakan oleh pihak kolej ataupun syarikat luar. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Okey, cikgu macam biasa, kita kena ikut SOP lah. Lagi sekali. Silakan cikgu untuk sanitasi tangan cikgu menggunakan gel pembasmi kuman. Dan saya pula. Sebab tadi kan kita dah sentuh macam-macam kan? Laptop dan sebagainya. Okey. Cikgu, tadi sebelum kita berhenti berehat, cikgu ada terangkan dua komen kepada saya, iaitu insert dan juga select. Katanya ada lagi dua. Betul. Okey, apa tu yang ketiga cikgu? Silakan. Okey, yang ketiga ialah kita tunjukkan tentang query update pula. Macam kita terterakan ni, okey, ini adalah rangka dia, update nama jadual, set medan, nama medan, value yang baru. Dan lepas tu where? Kita nak tengok di mana. Sebab kita tak nak berlakunya salah data. Kita nak tunjuk tepat pada dia. Okay, contohnya macam ni. Update buku set. So update dengan set ni memang tak dipisah juga. Kalau ada update mesti ada set. Update buku set harga buku RM4.50. Kalau sebelum ni kita letak RM4.60. So kita nak tukarkan kepada RM4.50. So jadi where ID buku tu yang mana? BC001 ke BC002 ke, supaya tepat. Ataupun kalau kita nak betulkan beberapa medan. Kita tak satu medan je, nak beberapa medan. So kita buatlah macam ni, update buku set harga buku RM4.50 koma untuk memisahkan antara medan. Medan dengan medan yang lain. Itu adalah untuk update. So kita masuk pula query untuk delete. Okay, kalau delete ni delete inilah yang paling senang. Kalau hapus je memang saya paling suka. Kenapa cikgu? Sebab syntax dia simple je. Delete from nama jadual. Dekat mana? Okey, contohnya macam ni.
delete from buku where I put buku tu kat mana? BC001. Ataupun saya nak delete semua data. Saya buat delete from buku. Dah. Okey. Ah, hilanglah dia. Hilanglah semua data tu. Oh. Ah, mungkin Amira tadi tu jadual hilang tu sebab delete lah ni. Ah, tekan delete habis hilang semua cikgu. Okey, senanglah kan? Kalau kita nak update apa semua senang. Maksudnya takkan ada kesalahan lah kita update sekali banyak. Betul. Okey, baik. Tapi macam kurang jelas lagilah cikgu. Macam mana cikgu kalau saya kurang jelas lagi ni? Kita tunjukkan demo lah kalau macam tu. Menarik. Jom kita tengok demo. Okey. Okey, tunjukkan demo. Okey. Cikgu akan tunjukkan demo ya. Kita gunakan command prompt. Okey, kalau tak silap saya, saya pernah nampak dulu dalam Didik TV Cikgu Amri mengajar tentang membina pengkalan data. Saya lah tu pengacara hari tu cikgu. Ni kalau salah lagi ni aduh malu. Jadi kami untuk TVET ni kami biasakan pelajar menggunakan command prompt. Supaya pelajar ini mahir dengan bahasa DML ni. Okey. Sebelum kita gunakan yang ni, kita kena buka dulu perisian warm. Baik. Perisian warm ni jadi sauce. Perisian warm ni adalah perisian yang percuma. Free sauce. So, jadi kita boleh gunakan. Okey. Dengan yes. Okey, dia akan keluar warna merah di di sini. Tunggu sampai hijau barulah kita boleh guna. Kalau kita tak buka warm ini, baik, kita takkan nampak. Kita tak boleh masuk. Okey, saya masukkan ah. Murid-murid di sekolah pun menggunakan ni jugalah cikgu. Ya, betul. Okey. Kita masukkan menggunakan MySQL. Wow, okey. Okey. Nampak tak? Dekat sini dia dah tulis welcome to the MySQL monitor. Kat sini kita dah boleh untuk membina pangkalan data. Tapi kat sini kita hanya nak menunjukkan pasal DML, betul tak? Betul. Jadi data database semua tu dah ada dan juga data sedikit pun maklumat rekod pun dah ada. Jadi saya tunjukkan. Okey, saya gunakan database KVFC tadi. College Vocational Football Club. So database dah change. So kita nak tengok jadual apa yang ada dalam pangkalan data tu. So, nampak tak? Dia jadi macam ni. Dia akan keluar. Table in KVFC ada table pemain. Jadi saya nak tengok apa maklumat yang ada dalam table pemain ni. So, macam ni kalau kita nak paparkan, kita guna apa? Command. Kita guna select. Pandai. Betul ke tadi? Okey. Ya. Kita gunakan select. Kalau saya nak tunjuk semua data dalam tu kita guna macam mana? Select bintang. Select bintang from. Kita ikut nama table tu. Sebab TBL. Table pemain. Jangan lupa semicolon. Semicolon tu sangat penting. Kenapa cikgu? Dia umpama macam noktah. Kalau kita bercakap tidak ada noktah, maksudnya arahan tu tidak habis. Faham? Betul tak? Okay. So kita enter. So ini adalah data-data yang ada dalam jadual pemain. Table pemain. Kita ada dua data kat sini. Baik. So kita nak tambah data lagi dalam jadual ni. Okey. Ya, betul. So macam mana kita nak tambah? Kalau kita nak tambah, kita kena tekan ataupun kita kena type update. Salah tu. Salah pula dah. Insert. Okey. So macam ni cara dia. Insert. Okey, insert. Tadi saya kata apa? Insert mesti dengan siapa? Dia tak boleh berpisah. Insert into. Pandai. Okay. Insert into. Mana? Ke mana? Ke mana? Ke table. Pemainlah. Nama jadual. Table pemain. Okey, dalam kurungan. Kita letak dalam medan. Baik. Okey, cikgu nak katakan sebenarnya ID pemain ini adalah auto generate. Okey. Kita tak perlu masukkan lagi ID pemain. Sebab tu kita boleh letak nama pemain. Baik. Koma posisi pemain. Koma telefon pemain, tel pemain. Ini baru nama medan.
Okey, lepas tu apa lagi kata hubung yang perlu kita masukkan? Apakah tu cikgu? Values. Oh, values. Okey. Value tu dalam bahasa Melayu apa? Nilai. Betul. So kita nak masukkan nilai. Nilai tu kita bagi data. So kita sama juga macam nama jadual tadi. Nama medan, kita dalam kurungan. Kita tak kasih semicolon dulu. Okey. Lepas tu kita pergi kembali ke dalam kurungan tu, kita letak yang pertama nama pemain. Apa nama pemain yang kita nak letak? Okey, nama pertama kita letak Ain. Ain. Okey. Ain. Ain. Baik. Tapi kalau karakter, untuk baca kita kena letak single quote. Kenapa cikgu? Sebab dia untuk membezakan integer dan juga baca. Kalau integer boleh je sebab dia nombor sahaja. Kalau baca kita kena letak single quote. Okey. Single quote. Ain. Hebat Ain main bola, cikgu. Betul. Lepas tu kita kena letak koma. Koma. Koma tu untuk memisahkan antara medan. So posisi pemain dia apa? Goalkeeper lah kita kata. Bukan biasa Ain. Goalkeeper. Goalkeeper. Okey. Jangan lupa single quote tadi. Dah buat. Cikgu pun terlupa letak single quote. Kalau ada nombor, tak perlu single. Ya, okay. Betul. Okey, lepas tu nombor telefon main pula. 012-8877-456. Okey. Kenapa cikgu letakkan single code dekat nombor telefon sedangkan itu nombor sahaja? Kenapa cikgu? Sebab kerana untuk database ini, cikgu declare kan jenis data dia adalah baca. Sebab cikgu nak dia recognize, kenal itu kosong itu sebagai karakter. Kalau cikgu tak letak baca, cikgu akan kosong tu takkan muncul dalam data tu. Baik. So cikgu tekan enter. Nampak tak? Dia kata query okay, one row affected. Maksudnya kita dah masukkan satu data, so dia satu row ni dia affected. Okey, dia akan bertambahlah nanti. Ya, betul. So kita paparkan balik data tu. Macam mana kita nak paparkan tadi? Kita tekan select. Ya, betul. Okay. Select all from table pemain. Nampak tak? Ada penambahan, betul. Ain, apa semua. Contohlah, Ain kan perempuan. Kalau kita tukarkan nama dia, macam mana kita nak? Kalau kita nak ubah nama dia tu, kita nak buat macam mana? Kita tekan update ke, cikgu? Betul, kita tekan update. So, kita tengok ID pemain ni lah 21004. So, kalau update ialah sintak dia macam ni. Update from. Memang kena huruf besar ke cikgu? Tak. Boleh je. Dia, kalau Mira nak letak huruf kecil pun tak masalah. Huruf besar dia cikgu suka nampak penjelasan dia tu. Baik. Update from mana? Table pemain. Table pemain set. Update dengan set memang tak boleh pisah. Set nama medan apa? ID nama, pemain. Nama pemain. Sama dengan single code, kita nak tukar kepada nama apa? Kita tukar kepada nama Irfan. Irfan. Itulah Irfan. And then kita letak where. Di mana nama pemain ini berada? So kita letak di mana? Where ID pemain. Kuat tu 21004 nombor ID dia. Kita ibaratkan ini adalah nombor ahli member tu. Kita letak semicolon. Okey. Itu. Ada error. Kenapa ada error? Ada error lah pula. Kenapa saya rasa ada error sebab tak ada bracket ke cikgu? Single code. Oh, single code. Dia tak ada single code pada ID ni. Sebab sekali untuk syntax update ni memang kena untuk ID di belakang tu memang kena ada single code. Okey. Itu. Error juga. Kenapa ni? Kita tengok balik. Update from table pemain set nama pemain Irfan. 21004 betul tak? Betul. Lepas tu kita baca. Error dia kat mana? You have an error in your SQL syntax. Check the manual correspondent to MySQL server. Dekat sini tu. Near from table pemain set. Maksudnya dia ada near. Maksudnya salahnya ni ada di dekat dengan from. Maksudnya ada salah kat mana tu? Jom kita check. Nama pemain betul. Irfan, kita nak tukar kepada Irfan betul tak? Betul. ID pemain 21004. Table pemain. Update from. From.
Okey. Wah, salah macam ni agak rumit ya, cikgu. Ya, sangat rumit. Mm-mm. Kena tengok betul-betul satu persatu. Mungkin tak ada ni kot, cikgu. Tak ada ada penjarakan kot. Ada penjarakan? Ha, kan tak boleh ada space. Ke macam mana? Tak apalah. Nanti kita tunjukkan macam mana cara kita nak gunakan interface. Interface? Oh, lain pula tu. Ya, betul. Okey, kita cikgu tak apa. Cikgu teruskan dulu dengan delete. Okey. Okey, cikgu tak nak air ni, cikgu nak delete. Delete lah. Cikgu delete lah semua. Irfan semua tu delete lah. Sebab dia jadi error pula. Ya, betul. So, cikgu tak delete from table. Table. Okey. Pemain. Where? ID, salah tulis, sorry. Pemain sama dengan 2100, alah tak keluar. 2104. Baik. Ha, nampak tak? Curi okey. So kalau kita paparkan semula. Kena select all, ada bintang. Ya. Yeah. Okey. Nampak tak Ain tu dah tak ada. Hilanglah dah. Habis cerita. Ain hilang, Ifa hilang semua dah ada. Tinggallah dua tu saja. Yeah. Macam tu. Okey. So ini kita manipulasikan data dalam SQL tu sendiri. Dalam command prompt kita panggil, kita nak tengok data, panggilan data saja. Kalau manipulasi untuk select, kita nak tengok nama pemain dengan posisi pemain saja. Kita tak nak tengok benda lain. So, Mira boleh buat select from select nama table, nama jadual tu, nama medan. Okey. ID pemain, sorry bukan dalam kurungan ah. Nama pemain. Baik. Koma, posisi pemain. Pemain from nama table. Okey. Nama table ialah pemain. Nampak tak dia keluarkan nama pemain dengan posisi pemain sahaja. Kalau Mira letakkan posisi pemain di hadapan pun boleh juga. Cuma tukarkan kedudukan nama pemain dengan posisi pemain dekat query select. Baik, jadi bertukarlah dia. Ya, betul. Okey, baik, dah faham dah bagaimana cara untuk kita type command ni. Kita nak bagi arahan bagaimana. Okey, cikgu, kita berhenti berehat seketika, cikgu. Okey, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana, hanya di Mahir. Kembali kita di Mahir. Tadi sebelum kita berhenti berehat, cikgu ada menerangkan tentang penggunaan DML untuk command prompt. Di command prompt. Okey, untuk segmen yang terakhir ini, cikgu masih lagi nak menerangkan tentang penggunaan DML, tetapi di mana pula cikgu? Di dalam sistem. Di dalam sistem? Ha. Okey, boleh. Bagaimanakah keadaannya? Okey, memandangkan topik kita adalah aplikasi aplikasi integrasi modul. Betul tak? So, betul. Cikgu nak sentuh sikit pasal integrasi. Okey, integrasi ini boleh jadikan macam contohnya macam satu sistem kena dengan sistem yang lain. Contohnya kita Masa Sejahtera, bila kita isi nombor IC kita dah ada. Mana dia orang dapat tu? Padahal dia orang dah integrate dengan sistem yang dengan JPN mungkin. Untuk dapatkan data kita. Oh, macam tu. Integrasi tu macam tu. Maksudnya tak ada magic lah tak benda ada. Ni. Tak ada magic ada arahan. Okey. So jadi kalau untuk sesi kita balik ini, cikgu akan tunjukkan macam mana kita integrate sistem yang kita dah bina dengan database yang kita bangunkan tadi. Okey. Seperti yang cikgu paparkan. Okey.
sistem maklumat ahli bola sepak. Mm-hmm. Yang cikgu paparkan ni. Ini sistem yang kita nak buat sebenarnya. Kita nak buat sistem ni. Kita nak paparkan data yang ada dalam database yang kita masukkan. Ada dua orang. Ada Ahmad bin Syukur dan kita ada Suhami. Mm-hmm. Jadi ini sistem yang dah siap. So kita pergi sistem yang kita tak letak DML tu. Mm-hmm. Cara dia ialah local host. Kenapa kena local host? Sebab berada dalam komputer saya sahaja. Okay. Local host. Maksudnya dalam komputer cikgu je lah. Okey, tak ada cikgu. Local. KVFC. Kenapa tak ada error? Sebab kita tak melakukan integrasi lagi. Sebab tu dia keluar error. Jom kita lakukan, kita buat sambungan. Macam mana kita nak sambungkan database dengan web browser kita ni. Okey, caranya ialah kita kena buka pada file pengaturcaraan tu sendiri. Okey. Nampak tak? Kita ada file ni. Kita ada config, kita ada delete, kita ada index, kita update. Mm-hmm. So kita buka pada config. Cikgu gunakan Notepad++. Mm-hmm. Okey, Notepad++ ni juga merupakan free source. Jadi source subjek ni memang guna software-software yang free je. Jadi kalau murid-murid nak gunakan bolehlah juga cikgu. Mereka hanya perlu download saja. Memang kena guna ni. Okey, memang guna kita. Kalau dulu kita guna Notepad saja. Notepad saja dia guna tag, dia tak ada color-color macam ni. Saya tunjuk macam mana color-color tu. Okey, macam ni kita nak buat connection. Okey, yang ni kita gunakan bahasa PHP tau. Sebab tu kena kita buka. Okey, kita panggil apa ni anak panah ni? Tanda soal. PHP. Kita ada buka dan kita ada tutup. Okey. Okey, enter bawah sikit, kita nak tulis kat dalam dia. Okey, yang first kali kita kena ada nama server. Kita letak dollar. PHP ni kena letak dollar. Okey, kita letak server name. Sama dengan kita ada double quote. Server name tadi kita guna local host tadi. Local host. Okey, lepas tu lepas kita ada server name, kita ada pula username. Username kita adalah root. Root cikgu? Akak. Root. Okey. Okey, teruskan cikgu. Lepas tu kita masukkan password pula. Okey, untuk password ni setengah server ni dia ada password dia sendiri. Bila kita install kita ada setkan password. Tapi untuk yang ni saya tak setkan apa-apa password, so kita biarkan kosong saja. Kita letakkan tanda double quote saja. Lepas tu yang last kali ialah DB name, database name. Nama pangkalan data kita apa tadi? KVFC. Ni tak habis lagi. Baik. Lepas tu kita letaklah tanda dollar connection. Connection ataupun saya pendekkan jadi con je. Connection. Oh, boleh jugalah cikgu. Boleh juga. Okay. So ini diklik apa-apa nama saja. Letak hashtag hashtag lah dollar Mira pun tak apa. Mira connect lah macam tu. Okay. Connect. Okey, sama dengan mysqli_connect dalam kurungan. Okey, kita ambil balik panggil local host ni. Kita panggil ni yang kita dah declare server name. Okey, lepas tu kita ada user name. Lepas tu kita ada password. Dan kita ada DB name. DB name. Database name, nama database. Okey. Lepas tu, sini siaplah. Sini. Oh, dah siap dah ke? Dah siap lah. Kita dah kenal dah. Cara kita nak guna dia, kita tengok balik. Kita save. Jangan lupa save tau. Kena save. Kita tak boleh load lah. Kena save. Okey, kita buka balik pada sini. Kita refresh je dia. Nampak tak? Error dia dah berkurangan. Kalau tadi error dia, dah saya buang balik. Error dia banyak ni. Saya tak save. Save. Kita refresh. Error dia banyak. Kalau kita letakkan connection, error dia akan berkurangan. Kita baca pula error dekat mana. Unexpected apa semua tu kan. Okey.
Kita kena kenal pastilah masalah tu kat mana, yeah, area betul, tu kat mana. Kita kena pasti. Kita betulkan dia. Ya, yeah, betul. Hmm. Okey, so jadi kita pergi ke pula file index. File index ni adalah file yang pertama. Kalau kita letakkan ni, kita buka ni. Nampak tak ni, dia ada PHP config kan? Mm-hmm. Nampak tak kat sini, cikgu tunjukkan ni, SQL, tanda siap-siap. Baik. Macam mana kita nak paparkan? Maksudnya, write the query to get data from table. So, kita gunakan apa kalau kita nak paparkan data? Kita guna update. Kita guna slide. Kita guna slide. So, jadi kita, kita nak paparkan semua data. Jadi, kita panggil select bintang, from table pemain. Okay. Cuba kita run pula. Nampak tak tu? Ada juga macam ni. Ya. Okay. So, dia keluarlah data ni. Faham. Okay. Lepas tu, kita nak buat function add member pula. Kita nak tambah. So, jadi kita buka pula pada file add. Kita edit dengan notepad. Kita nampak kat sini. Dia dah panggil ke SQL dia kat sini. So, kalau kita nak panggil, kita kena panggil macam mana? Kalau kita nak masukkan data, kita gunakan komen apa? Kita gunakan, kita gunakan apa ya? Kita gunakan yang ada into tu, cikgu. Yeah. Insert into. Ya, yeah, pandai. So, kita insert into. Table pemain. Table pemain. Dalam kurungan. Nama medan tadi tu. Kita ada berapa medan tadi? Nama pemain. Koma. Kita ada posisi pemain. Posisi pemain. Kemudian kena koma lagi. Ya, yeah, betul. Lepas tu kita ada nombor telefon pemain. Okey. Betul. Lepas tu kita pun values. Values? Values letakkan yang kita dah declare kat sini. Ini semualah nama-nama medan kita. Baik. Okey. Kita letak under dollar. Nama pemain, kita koma. Tak nampak pula tak, saya panjangkan. Okey. Yang terakhir ialah nombor telefon pemain. Okey. Posisi pemain. Posisi. Kata saya je nombor telefon. Okey, posisi pemain. Kemudian apa berlaku? Ayuh kita saksikan. Posisi pemain, lepas tu nombor telefon, betul tak? Okey. Okey, kita save. Nampak tak? Penonton di rumah nampak tak? Nampak tu dekat skrin mereka pun ada tu. Wow, okey. Kemudian apa yang keluar cikgu? Okey, kita refresh kat sini. Kita tekan button ni. Wow. Ni. Keluar borang. Jadi tinggal isi saja. Ya, tinggal isi. Mila nak cuba isi tak? Nanti saya cuba isi ya. Tapi saya nak katalah ini apa yang murid-murid belajar lah maksudnya. Dan semua tadi tu mereka hafal ke macam mana cikgu? Segala koma-koma tu. Kena faham. Betul. Wow, saya memang salute lah dekat anda semua yang ambil mata pelajaran ni. Memang hebat. Cikgu yang mengajar sendiri pun hebat. Baik cikgu, sebelum kita akhiri kelas kita hari ini, mungkin ada sedikit kata-kata dari cikgu, kesimpulan apa yang kita belajar hari ini. Short and sweet, silakan cikgu. Kesimpulan kita. Okey, kesimpulan aja. Subjek aplikasi integrasi model ni sebenarnya mudah. Betul. Dengan penggunaan bahasa DML, Data Manipulation Language. Yang mana walaupun dia menggunakan sintaks-sintaks bahasa Inggeris, tapi kita mesti lagi faham macam insert masuk, update tu kemas kini, delete tu buang. Betul. Select tu kita paparkan. Baik. Sebenarnya tak susah pun. Yeah. Di mana contoh insert mestilah ada kawan dia. Itu tak boleh berpisah. Dah jadi suami isteri dah. Ya, suami isteri pula masa. Bolehlah. Okey, itu dia macam cikgu kata yang paling penting sekali bukannya hafal tetapi ingat. Kerana ilmu itu bukan apa yang dihafal tetapi apa yang kita faham dan juga ingat. Okey, baik. Terima kasih cikgu Siti Nurkarya kerana sudi bersama dengan kami hari ini. Kepada anda semua di rumah juga, terima kasih kerana setia dan sudi menonton kami hingga ke penghujung rancangan. Jangan lupa untuk saksikan Mahir esok di waktu yang sama di jam 2 petang hanya di saluran Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum.
Thank you.